Assalamualaikum Dato', saya ada satu soalan ni dan ada beberapa yang ingin minta clarify tentang statistik tadi, kes baru. Pertama, satu, kenapa ada sudden increase in cases dekat Pedas, kluster Pedas? Dan kedua, macam mana satu kes TAFE student di Selangor tu dikesan? Dan kemudian macam tadi Dato' kata ada yang balik dari Mesir tu dikesan daripada apa ni, second swab lah. Tapi kalau ikutkan sekarang bawa PKPP semua ni, Datuk dah boleh balik dan kuarantin di rumah. Adakah mereka ini detected positif masa mereka dah berada di rumah dan apa tindakan kita? Okay, ada tiga soalan, iaitu yang pertama, kluster di Pedas. Jadi kita telah pun kuarantin mereka yang terdedah pada kes yang positif. Jadi bila kita ada kes yang terdedah pada kes positif, kita telah kuarantinkan mereka dan kita akan menjalankan saringan, iaitu hari ke-13 kita jalankan saringan. Dan apabila kita jalankan saringan tersebut, iaitu saringan ulangan, ada 16 kes yang positif. Dan bila positif, kita asingkan mereka dan masukkan ke hospital, dan iaitu keadaan terkawal, iaitu mereka ialah dalam pengakhiran ataupun penghujung tempoh kuarantin, iaitu kuarantin untuk ada close contact kepada kes yang positif. Yang kedua ialah kes pelajar umur 13 tahun di Ulu Langat, iaitu di Sekolah Tahfiz Ulu Langat. Kita telah kenal pasti, iaitu pelajar-pelajar di Sekolah Tahfiz. Jadi kita tahu mereka telah kembali pada rumah masing-masing dan jadi kita akan mengesan mereka. Bila kita kesan mereka, kita akan jalankan saringan dan ujian. Iaitu mereka adalah salah satu daripada kumpulan sasaran kita, iaitu targeted approach, yang mana kita akan menjalankan saringan. Kalau pelajar tersebut positif, kita juga akan saring keluarga mereka dan close contact pelajar tersebut. Jadi inilah salah satu daripada kes yang positif dikesan melalui targeted approach kita. Yang kedua, swab yang kedua, kalau pelajar ataupun mereka yang telah dikuarantin di pusat kuarantin ataupun dikuarantin di rumah, mereka tetap akan jalankan swab yang kedua pada hari yang ke-13. Kalau swab yang kedua negatif, barulah kita istiharkan mereka bebas dan mereka boleh diberikan surat dan keluar daripada kuarantin. Ini walaupun mereka kuarantin di rumah, konsep dia sama juga. Ataupun mereka kuarantin di pusat kuarantin, tindakan yang sama juga akan dijalankan. Yang tak ada beza dia antara di rumah ataupun di pusat kuarantin. Dan pemantauan kita ialah menggunakan kaedah My Apps, My Sejahtera, dan juga kita lihat kepada mungkin kita akan melawat ataupun menjalankan tindakan kita untuk memastikan mereka yang di kuarantin tu duduk di rumah. Tak, yang 11 di Mesir itu ialah dikuarantinkan di pusat tahanan, iaitu pusat kuarantin di Melaka. Jadi kita ada 11 daripada mereka kita dah dikuarantinkan dan sepatutnya kita melaksanakan swab yang terakhir dan baru kita discharge mereka, tetapi dikesan positif. Jadi dikesan positif, kita akan asingkan, kita masukkan ke hospital dan kita akan rawat mereka ataupun untuk tempoh 14 hari. Lepas tu baru kita boleh benarkan mereka discharge. Ya, yang ni sebelum mereka balik lagi, sebab mereka telah dikuarantinkan lebih awal lagi.